Assalamualaikum. Hai semuanya. Berjumpa lagi ya di Kaslina Channel. Hari ini saya hendak masak ikan masin tumis cili hijau. Jom saksikan. Bahan utamanya adalah saya menggunakan ikan malung masin. Ikan masin ini saya rendam dahulu dengan menggunakan air suam. Kemudian dituskan. Bahan lain adalah bawang besar, bawang putih dan juga cili hijau. Cili hijau saya gunakan agak banyak ya. Bawang besar saya guna 2 biji sahaja. Bawang putih saya guna 1 labu bawang putih. Semua bahan-bahan ini saya hiris-hiris sahaja. Saya akan mula memasak. Panaskan kuali. Masukkan minyak masak secukupnya. Apabila minyak masak sudah panas, masukkan hirisan bawang besar. Masukkan ke semuanya. Saya akan tumis sebentar. Kemudian masukkan pula hirisan bawang putih. Masukkan juga ke semuanya. Kemudian masukkan pula hirisan cili hijau. Saya menggunakan sepenuhnya cili hijau. Jadi resepi ini tidak pedas ya. Kalau hendak pedas, boleh ditambah cili padi. Kacau-kacau sebentar. Kemudian masukkan sedikit garam. Masukkan juga gula secukupnya. Saya akan kacau kesemuanya sehingga sebati dan agak layu. Kemudian barulah saya masukkan ikan malung masin. Ikan masin ini sudah tidak masin ya. Ikan masin ini telah direndam dengan air panas tadi. Jadi tidak berapa masin. Kemudian saya tambahkan sedikit lada putih ataupun lada sulah. Tumis semuanya sehingga sebati. Kemudian saya tambahkan sedikit air panas. Kalau hendak berkuah lebih, kena tambah lagi airnya. Kacau-kacau sebentar. Kemudian saya tambahkan lagi gula. Ikut cita rasa masing-masing ya. Tak nak tambah lagi gula pun boleh saja. Saya akan tumis sebentar lagi sehingga kuah yang ada itu mendidih. Nampaknya resepi ikan masin masak tumis cili hijau telah pun siap. Bolehlah dihidangkan. Simple sangat kan resepi ini? Makan nasi berlaukan menu ini pun sudah memadai. Boleh bertambah nasi. Saya harap semuanya sudi mencuba resepi ini. Selamat mencuba. Terima kasih.